10 kes COVID-19 ditempatkan dalam kategori 4 manakala 5 kes berada dalam kategori 5. Sementara itu dalam tempoh 24 jam, 3 kes COVID-19 meninggal dunia. Satu kes dikategorikan sebagai kematian disebabkan COVID-19. Manakala 2 kes lagi tidak dikategorikan sebagai kematian disebabkan COVID-19. Yang berhormat Datu Seri Setia Dr. Haji Awang Muhammad Isham bin Haji Jafar, Menteri Kesihatan memaklumkan perkara tersebut semasa sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19. Sidang media di Dewan Al-Afiyah Kementerian Kesihatan juga disertai oleh yang berhormat Datu Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua. Sebanyak 1,191 kes baru telah dilaporkan yang membawa kepada jumlah keseluruhan sebanyak 127,300 kes. Daripada jumlah kes baru ini, 983 adalah hasil ujian RT yang telah dimuat naikkan ke aplikasi BruHealth. Negara 208 adalah hasil dari 2,177 ujian makmal RT-PCR yang telah dilakukan dalam masa 24 jam. Sementara itu, 1,484 kes telah disahkan sembuh yang membawa jumlah kes yang sembuh di negara Brunei Darussalam kepada 115,138 kes. manakala jumlah kes aktif ialah sebanyak 11,966 kes. Pada masa ini, kadar pengisian katil di pusat-pusat pengasingan di seluruh negara atau bed occupancy rate ialah sebanyak 4.8% dalam pada itu 172 kes aktif sedang menerima rawatan di pusat-pusat pengasingan dan hospital-hospital. Maka -hospital. seramai 11,794 kes positif kini sedang menjalani pengasingan diri di rumah. Menteri Kesihatan juga memaklumkan mengenai pencapaian program vaksinasi kebangsaan sehingga 21 Mac 2022. Pencapaian program vaksinasi kebangsaan bagi mereka yang menerima tiga dos vaksin ialah 60% dari keseluruhan penduduk di negara ini Manakala kadar satu dos dan dua dos adalah masing-masing lebih 94% Bagi sekatan pergerakan yang dijalankan dari jam 12 malam hingga 4 pagi Satu pelanggaran arahan telah dikeluarkan denda kompaun di seluruh negara Di mana ianya adalah pelanggaran arahan untuk berada di rumah dalam sesi soal jawab bersama media, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Keuangan dan Ekonomi Kedua menjelaskan Kenaikan harga minyak boleh memberikan implikasi. Ini kerana jika harga bahan tenaga meningkat, harga barangan juga turut meningkat. Yang berhormat Datuk Seri Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu Bin Abdullah juga menjelaskan dalam keadaan pekerjaan yang tidak menentu ketika ini, sebilangan penghasilan barangan berkurangan yang juga menyebabkan harga barangan naik. Antara strategi bagi mengelakkan kekurangan penghasilan ialah menjanjikan bekalan barangan esensial. Kementerian Pendidikan berusaha melaksanakan model pembelajaran teradun bagi 67 buah sekolah sejak tahun 2021. Menurut Menteri Pendidikan, pelaksanaannya akan dilaratkan ke sekolah-sekolah yang lain. Berucap semasa Konvensyen Pemimpin Sekolah Kali Keempat 2022, yang berhormat Datuk Seri Setia Wang Haji Hamzah bin Haji Sulaiman berharap kesemua sekolah di negara ini akan melaksanakan pembelajaran teradun sebagai norma baharu dalam pengajaran dan pembelajaran di samping merapatkan jurang pembelajaran dengan tema Pemimpin Berkualiti, Pendidikan Berkualiti, konvensyen selama tiga hari itu diadakan sehingga 26 Mac 2022 secara fizikal dan dalam talian. Konvensyen merupakan anjuran bersama Jabatan Pengurusan Pendidik dan Jabatan Sekolah-Sekolah Kementerian Pendidikan. Lebih 635 peserta dan jemputan menyertainya terdiri daripada para pemimpin sekolah rendah dan menengah, maktab dan pusat tingkatan enam kerajaan dan swasta Kementerian Pendidikan serta sekolah-sekolah dari Jabatan Pengajian Islam Kementerian Hal Ihwal Ugama. Acara diteruskan dengan pelancaran buku garis panduan sokongan pembelajaran. Konvensyen bertujuan bagi meningkatkan kepimpinan instruksional dan profesional para pemimpin sekolah. Juga hadir Datin Sri Paduka Dr. Hajah Romaizah binti Haji Muhammad Saleh, Timbalan Menteri Pendidikan. Konvensyen akan diteruskan pada hari Khamis 24 Mac 2022 secara dalam talian dengan pembentangan dan bengkel mengenai kewarganegaraan digital. 744 orang lagi graduan IBTE menerima sijil masing-masing hari ini. Dari jumlah tersebut, Seramai 324 graduan menerima sijil tertinggi kebangsaan pendidikan teknikal Brunei, HNTEC dan 420 graduan menerima sijil kebangsaan pendidikan teknikal Brunei, NTEC. Majlis penyampaian sijil berlangsung di Pusat Persidangan Antarabangsa, Brakas Pada sesi pertama sebelah pagi, Datin Seri Paduka Dr. Hajar Romaiza binti Haji Muhammad Saleh, Timbalan Menteri Pendidikan selaku pengerusi Lembaga Pengelola IBTE, menyempurnakan penyampaian sijil kepada seramai 247 graduan dari IBTE School of Building Technology Services dan IBTE School of Energy and Engineering Central. Para graduan terdiri dari 146 graduan menerima sijil HNTEC dan seramai 101 graduan menerima sijil NTEC. Dua graduan menerima anugerah pelajar terbaik dan dua graduan menerima anugerah khas pelajar. Sementara itu pada sesi kedua penyampaian sijil kepada 239 graduan dari IBTE School of Energy and Engineering Central dan IBTE School of Energy and Engineering Satellite disempurnakan oleh Dr. Haji Azman bin Ahmad setiausaha tetap pengajian tinggi Kementerian Pendidikan. Dari jumlah tersebut 92 graduan menerima sijil tertinggi HNTEC dan 147 graduan menerima sijil NTEC. Majlis juga diselajurkan dengan penyampaian anugerah pelajar terbaik dan anugerah khas pelajar. Pada sebelah petang, 258 graduan dari IBTE School of Business menerima sijil mereka. Penyampaian sijil disempurnakan oleh Dayang Hajah Tutiati binti Haji Abdul Wahab, Setiausaha Tetap Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan selaku Ahli Lembaga Pengelola IBTE. 86 graduan menerima sijil tertinggi kebangsaan pendidikan teknikal Brunei dan 172 graduan menerima sijil kebangsaan pendidikan teknikal Brunei. Pada majlis ini, 3 graduan menerima anugerah pelajar terbaik dan anugerah khas pelajar. Kejayaan para graduan yang menerima diploma dan sijil dalam pelbagai jurusan merupakan langkah permulaan dan pemangkin untuk mencapai sesuatu yang lebih tinggi. Bagi para graduan, kejayaan yang dicapai itu akan dimanfaatkan untuk menyumbang kepada pembangunan negara bagi mendukung wawasan Brunei 2035. So after receiving the certificate, um, I feel very relieved lah. Um, and I hope to be able to give the best for the students um, in the future. Dan saya berharap masa akan datang, saya akan meneruskan pelajaran dalam bidang ini. ini saya akan buka bisnes saya, uh, ikut dalam bidang insya Allah mau buka hidroponik bisnes. Insyaallah pada masa akan datang saya mahu menyambung pelajaran ke institusi yang lebih tinggi untuk meluaskan bidang saya. Kalau misalnya dari segi pertanian kat sini yang kos yang kembaliannya masih sedikit pada di Brunei. So dengan, dengan harapan supaya masa depan pertanian di Brunei ini akan terus meningkat. Since I am in service kan err uh, so apa yang aku belajar tu uh, dapat di apply dengan my uh, tempat kerja which is as uh, tells, telecommunication technician. Susulan program Wakaf Mushaf Universiti Islam Sultan Syarif Ali Nusa yang dibukakan sejak 16 Februari lalu, Wakaf Mushaf tersebut mula diagihkan kepada masjid-masjid, surau, balai ibadat, sekolah-sekolah agama, ha, sekolah-sekolah Arab. Instituti Tafiz Al-Quran Sultan Haji Hassanal Bolkiah Sekolah-sekolah rendah dan Menengah, Sekolah Al-Falah Nadi Quranic Learning Center Serta saudara-saudara baharu Majlis penyerahan wakaf mushaf berlangsung pagi tadi di auditorium UNISA Penyerahan wakaf mushaf UNISA disempurnakan oleh Dr. Haji Nu'afan bin Haji Zainal, Rektor UNISA Mushaf ini merupakan hasil tulisan tangan oleh anak tempatan dan dijadikan kepala perarakan pada setiap majlis haflut taharuj UNISA. Pada fasa pertama, UNISA memperuntukkan 20,000 naskah mushaf UNISA untuk projek wakaf tersebut yang bertujuan membuka ruang bagi orang ramai yang ingin berwakaf mushaf ke tempat-tempat yang memerlukan di dalam dan luar negara sekaligus menjadikan UNISA sebagai platform bagi menguruskan wakaf mushaf ini. Pusat Dakwah Islamiah dengan kerjasama persatuan-persatuan mu'alaf seluruh negara meneruskan lagi acara berkebajikan melalui projek Fatul Barakah 3.0 ke rumah-rumah mu'alaf di daerah Brunei dan Muara. Tujuh buah keluarga mu'alaf di Kampung Sengkurong, Kampung Tanjung Nangka dan Kampung Melaut menerima sumbangan bantuan di bawah projek berkenaan pagi tadi. Penyerahan sumbangan disempurnakan oleh Awang Abdul Aziz bin Haji Abdul Kahar, penolong pengarah pusat dakwah Islamia. Projek Fatul Barakah merupakan salah satu usaha pusat dakwah Islamia dengan kerjasama persatuan-persatuan mu'alaf seluruh negara dalam memberikan peluang kepada orang ramai untuk sama-sama menyalurkan bantuan berupa keperluan harian seperti makanan asasi kepada asnaf mu'alaf sempena kedatangan bulan Ramadan turut disertakan bersama sumbangan ialah pemberian poster terbiah dengan kerjasama bahagian kajian dan penerbitan pusat dakwah Islamia. Penutupan sementara pusat penjagaan kanak-kanak di bawah kawalan Jabatan Pembangunan Masyarakat Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan dilanjutkan lagi selama dua minggu bermula pada 21 Mac 2022 sehingga 2 April 2022. Dalam saran akhbarnya, Urus Tia Pusat Penjagaan Kanak-Kanak, Bahagian Keluarga Wanita dan Kanak-Kanak, Jabatan Pembangunan Masyarakat memaklumkan bahawa pelanjutan tempoh penutupan ini adalah bagi meneruskan langkah kewaspadaan dalam memastikan kesihatan dan keselamatan kanak-kanak akan terus terjaga serta terhindar daripada sebarang kemungkinan jangkitan COVID-19. Bagi keterangan lanjut, hubungi bahagian Keluarga Wanita dan Kanak-Kanak di talian 238 0704 atau 2384016 atau email childcarecenter@japim.gov.bn. Strategi-strategi ke arah menamatkan pemerdagangan secara domestik dan antarabangsa antara yang dibincangkan semasa program kepimpinan membantras jenayah pemerdagangan manusia yang diadakan baru-baru ini secara maya. 29 pegawai penguat kuasa undang-undang dari seluruh dunia menyertainya, termasuk Awang Aminuddin Zaki bin Datu Abdul Rahman, timbalan pendakwa raya, pejabat peguam negara. Sijil penyertaan disempurnakan oleh Puan Karen R McKellen, bakal duta Amerika Syarikat ke negara Brunei Darussalam. Dalam memupuk semangat keprihatinan sesama masyarakat yang memerlukan terutamanya golongan warga emas, kumpulan beli impak pusat belia daerah Tutong dengan kerjasama Jabatan Belia dan Sukan daerah Tutong mengalu-alukan orang ramai untuk menghulurkan sumbangan melalui projek impak ubaya-ubaya yang diadakan secara pandu lalu di pusat belia daerah Tutong. Projek impak ubaya-ubaya memberi peluang kepada orang ramai bagi mengumpulkan sumbangan berupa peralatan kebersihan kesihatan dan makanan bernutrisi bagi keperluan golongan warga emas yang kurang berkemampuan. Jenis sumbangan yang diperlukan berupa buah-buahan segar, minuman berasaskan buah-buahan, air mineral, minuman vitamin, bijiran berhasiat, produk pembasmi kuman, kit ujian COVID-19 dan juga sungkup muka. Penerimaan sumbangan tersebut dibukakan dari pukul 10 pagi hingga 3 petang, manakala pada hari Jumaat dijalankan dari pukul 9 pagi hingga 11.30 pagi di pusat belia daerah Tutong. Penerimaan sumbangan dilaksanakan dengan kaedah tanpa sentuh mengikut prosedur operasi standar SOP yang ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan sebagai usaha mengawal penularan wabak COVID-19. Sudah menjadi kelaziman apabila tiba bulan Ramadan akan diadakan gerai jualan yang menyediakan pelbagai juadah berbuka puasa. Seperti di daerah lain, daerah Temburong menyediakan 20 petak jualan bagi para peniaga. Ini diadakan di kawasan pejalan kaki pekan bangor Temburong kerana atas rujukan kepada kaji selidik Gerai Ramadan 2021 yang lalu, Bagian ini mendapati adanya lebih aa, sebutan yang menggalakkan lah, daripada pengunjung-pengunjung di daerah Temburong dan juga daerah-daerah lain menjaga SOP-SOP yang telah ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan aa, iaitu seperti biasa memakai mask, menjaga penjarakan sosial lah, dan sentiasa membawa dan memakai hand sanitizer.